Pada hari ini, kita akan berbicara tentang isu kesusahan rakyat negeri Perlis ekoran daripada PKP yang diumumkan. Bagi saya, rungutan dan aduan daripada peniaga-peniaga kawas, peniaga kedai makan dan juga pekerja-pekerja kehilang amatlah terasa kerana mereka menghadapi kesukaran untuk berbelanja dan menanggung segala perbelanjaan harian mereka kerana tidak dapat berniaga seperti biasa. Walaupun ada bantuan daripada kerajaan negeri yang dinamakan Pahadui, maksudnya kerajaan memang memberi perhatian kepada golongan-golongan tersebut, tetapi yang masalahnya tidak semua daripada mereka itu mendapat bantuan yang diberikan oleh kerajaan. Jadi saya sebenarnya ingin membawa hasrat mereka, aduan mereka kepada pihak kerajaan negeri Perlis yang sepatutnya memberi tumpuan dan memberi perhatian supaya bantuan ini diterima secara menyeluruh dan sampai kepada golongan sasar. Pada masa kini, apa yang diperhatikan, golongan-golongan sasar ini tidak menerima apa yang sepatutnya mereka terima daripada kerajaan. Jadi saya begitu mengambil berat tentang nasib yang dialami oleh golongan ini. Bagi saya, pahaman politik tidak diambil kira. Dalam keadaan rakyat yang susah, kita perlu dahulukan kehendak rakyat. Jadi harapan saya semua kerajaan negeri dan semua pihak yang terlibat mengambil berat hal ini. Begitu juga dengan golongan-golongan peniaga, golongan kontraktor yang terjejas akibat daripada PKP ini. Contohnya, golongan kontraktor daripada G1 amat terjejas. Dan pada baru-baru ini, satu hari bulan Julai, telah diadakan proses cabut undi untuk golongan ini. Tetapi saya nak tanya pihak kerajaan negeri, terutama Menteri Besar, adakah urusan cabut undi ini adakah benar-benar benar-benar telus kerana mengikut apa yang aduan yang diterima kontraktor G1, G2, G3 dan G4 dicampur sekali semasa undian. Adakah ini mengikut prosedur? Jadi apa yang dihadapi oleh rakyat diminta supaya kerajaan negeri